Baik, kerajaan mengarahkan Kementerian Pendidikan supaya mengeluarkan arahan menutup sekolah jika terdapat guru atau murid yang disahkan positif COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, perkara itu diputuskan dalam mesyuarat khas Majlis Keselamatan Negara mengenai pengurusan COVID-19 hari ini. Beliau menjelaskan Kementerian Pendidikan boleh mengeluarkan arahan tanpa menunggu penilaian risiko oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM. Mesyuarat yang diadakan secara sidang video itu turut memberi tumpuan khusus kepada situasi di Sabah. Perdana Menteri juga menjelaskan MKN juga mengarahkan Kementerian Pendidikan meneliti keperluan untuk menutup sekolah-sekolah di seluruh negeri Sabah disebabkan kes di negeri itu menunjukkan peningkatan. Beliau juga mengarahkan Jabatan Imigresi Malaysia supaya memberi keutamaan kepada pengurusan pendatang asing tanpa izin parti di Sabah yang menjadi antara punca merebaknya pandemik COVID-19 di negeri tersebut. Muhyiddin juga maklumkan bahawa kebanyakan kluster di Kedah, termasuk kluster Sivaganga, kluster Muda dan kluster Sanglang tidak lagi mencatatkan kes baharu. Hanya kluster Bah Sintok dan Tembok merekodkan kes baharu namun masih dapat dibendung. Perdana Menteri menjelaskan ini kerana langkah-langkah yang diambil oleh pelbagai agensi untuk membendung pandemik ini di negeri Kedah berkesan.